semua. Hari ni saya saja je nak test saya punya helmet motovlog setup untuk motocross open face. Tengok okey ke tak, boleh dengar ke tak. So saya pun ambil kesempatan nak test lah, tengok boleh dengar ke tak, clear ke tak. Sambil tu motor ni saya nak isi minyak. So pasal dah lama tak jalan, tayar dia pun saya takut minyak dia keluar lah. Tayar keras, tayar motor ni kena guna. Kalau tak guna lama, nanti minyak dia akan keluar. Nanti dia jadi biru. Nanti keluar biru-biru, maknanya minyak dalam tayar ni akan keluar lah. So kalau you simpan tayar lama, kalau boleh rotatekan tayar tu. Especially kalau tayar tu macam race tayar ke apa ke. Tapi sebaik-baiknya motor, tayar dia sekali-sekala kena panaskan lah. Ni pun saya tak tahu minyak cukup ke tak ni, tapi saya saja je bawa. Harap-harap sampailah stesen minyak. Motor ni macam badan kita lah. Kalau tak berjalan, tak bersenam, lama-lama tak sihat kan, sakit juga kan. Motor pun sama. Sekali-sekala kena berjalan, kena start motor. So dah start berjalan, barulah motor pun okey. Sama lah, badan kita pun kena jalan je. Kalau tak bergerak apa, kita tak sihat. Nanti macam benda-benda yang tersumbat, macam-macam jadi. Motor pun sama lah. Tapi yang paling penting, enjin kena jalan, tayar pun kena berjalan, badan kita pun kena jalan, otak kita pun kena jalan, semua kena jalan. So motor pun lebih kurang juga. Ya, tu dia dah pengisi minyak. Ya. Oh, angin je tak isi. Angin tak apalah. Rumah nanti boleh lah. Okey, tu dia. Dah sudah isi minyak. Jadi tayar ni dia, kau kena tengok tahun dia. Tapi kalau sekali dah guna tu, tayar kalau baru, kat tepi tu ada date. Okay, seboleh-bolehnya jangan lebih 2-3 tahun lah. Tapi kalau sekali you dah guna tayar tu, you simpan, you cabut, you simpan, minyak dia akan keluar tau. Okay, and sekali you dah guna, you simpan je. Kalau you cabut, you tak guna lagi dah, nanti akan keras. Tayar menjadi lebih keras, dan lama-lama tak dapat feel yang best tu. Tayar tu direka, okey, dia memang untuk dilayan, untuk diguna dengan speed ni, cornering macam ni, bila jalan basah macam ni, bila jalan kering macam ni. Ya, so compound tu setelah you guna tayar, compound tu akan bertukar sikit dah, pasal panas sejuk. Lagi-lagi lah you dah guna, and then you simpan. Yang lama tak guna. Ataupun mesti korang pun tahu, tayar kalau baru rasa dia lain kan, bila you dah makan setengah kan. So dia lebih kurang. Tayar yang you dah guna, and then tu you lama tak guna, you simpan, pun sama, akan jadi keras, akan tak sedap lah basically. So macam enjin kita, tayar, enjin sama.
Motor kalau simpan tak bergerak, kereta pun sama, badan kita pun sama. So tapi hari ni tak disiplin lah. I pun dah lama tak guna motor ni, simpan je. So simpan je pun tak bagus juga. Wow, cantik ni guys. Kena usah ni. Nah, nama pun supermoto kan. Wow. Ya, tayar kalau dah lama simpan nanti akan biru-biru keluar. Biru-biru keluar tu macam rainbow effect tu. Kalau dah ada macam rainbow effect tu kat sini semua, maknanya tak bagus lah. That's why you kena roll sikit tayar apa semua. Okay, ni penjagaan tayar ialah kalau you simpan pun dia dah biru, make sure you rotatekan tayar tu. Rotatekan. Jangan simpan macam ni je, just rotate je. Okay, supaya minyak dia still ada. Dalam ni minyak tau. Walaupun kita ride on the road, kita tak suka minyak, tapi nak buat tayar ni, rubber ni memang menggunakan minyak. Ada minyak dalam ni. Okay, tu yang buat tayar ni compound dia macam mana apa semua. That's why the tire reacts the way it is, right? So yeah, penjagaan tayar basically sama dengan enjin kita. Enjin kita pun okay, kalau tak start pun lama-lama rosak. Valve dia apa semua. So yeah, hari ni saya cakap tentang tayar je dulu. Tayar tu penting. Because kenapa tayar penting? Antara semua part dalam motor kita yang sentuh jalan ialah tayar kita. So tayar sebenarnya paling penting. You ada motor power macam mana pun, tapi tayar tak grip, tayar teruk pun you tak boleh layan. So itu je lah yang apa I nak cakap. Tayar tu paling penting. So kita main-main kejap motor. Jangan buat kerja bodoh. Ke jalan raya jangan nak buat macam ni. Oh, lama tak bawa. Oh, pelik ya. Wow. Okay, on the road jangan buat macam ni ya. Ni kat off-road je boleh. Atas jalan raya jangan. Alamak, tayar supermoto guys. Apa ni? Oh, yang kita bisa naik. Woohoo. Yeah. Okay, jom try lagi sekali. Macam best. Woohoo. Alright. Lama tak buat nakal-nakal macam ni ya. Yeah.
track guys. Jalan sini belajar sliding best. Gimana ni? Oh, tayar slick. Oh, tanah pun lebat-lebat. Wah, sini kot. Tadi kita ikut kan, rasanya lah. Alright, enjin pun dah dipanaskan, tayar pun dah rolling, motor pun dah kotor. Jadi kalau tayar yang bagus kan, kalau korang tahu jaga tayar tu, dia kalau macam pasir macam ni sikit pun sebenarnya okey lagi. Okey. Dia pasir sikit-sikit tu tak semestinya licin, tu pasir melekat kat tayar. Orang gelek je, dah gelek je tayar tu, pasir tu confirm keluar. Jom kita bersihkan tayar sikit. Okay guys, situ sajalah dari hari ni. Thanks for watching. Terima kasih kerana menonton balik semula. Korang semua jaga diri baik-baik, jaga motor baik-baik, and keep safe ya. Okay, bye.